Budaya minum kopi atau teh tarik antara pegawai awam dan syarikat berkaitan kerajaan GRC yang terlibat dalam pemberian tender perlu dihentikan. Demikian tegas Ketua Pusruhjaya SPRM Latifah Koya yang mengingatkan agar setiap permohonan tender dilakukan dengan telus dan adil. Dalam proses berkenaan, perkara yang mencurigakan tidak sepatutnya wujud. So that is why I menyerulah kepada para syarikat dan pegawai-pegawai jangan adakan side meetings. Bila kita dah semua dah masukkan permohonan, then layanan kita kepada semua pemohon haruslah sama. Tidak ada harus ada apa-apa persoalan ataupun suspicion kerana pegawai-pegawai tertentu pergi minum kopi kepada pemohon-pemohon tertentu, and then they will just say, oh, it's just coffee. So they should not take these things lightly. Latifah menyatakannya dalam sidang media selepas merasmikan Majlis Hari Integriti Prolintas 2019 di Ibu Negara.